Salam sejahtera Malaysia Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share Malaysia kita punya Cintai Malaysia ku, kita jaga kita Salam sejahtera Malaysia Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini Pertama sekali saya ingin ucapkan bilion terima kasih kepada semua yang sudah tekan butang subscribe, yang sudah subscribe dalam channel ini, sudah bersama lama dalam channel ini. Terima kasih bilion. Terima kasih. Bagi yang sudah tekan butang join member, saya ingin ucapkan trilion, zillion terima kasih kerana sudah jadi member dalam channel ini. Bagi yang belum, saya mohon untuk tekan butang subscribe tekan butang join member sekiranya anda ingin menjadi member dan jadi special dalam channel ini. Kerana kita akan mulakan pemberian gudis souvenir seperti ini, desain baju yang kita sudah pun start untuk berikan. Saya sudah cuba hubungi seorang uh, yang member dalam channel ini, iaitu uh, Mary Haimi David yang sudah bersama dalam channel saya selama 11 bulan. Saya sedang cuba untuk menghubungi dia dan menghantar t-shirt ini kepadanya. Kita ada juga goodies yang lain, merchandise yang lain. T-shirt, topi, uh, keychain, stickers, macam-macam lagi. Banyak lagi yang kita akan bagi kepada yang sudah menjadi member dan terpilih di dalam channel ini. Okay, so ini cantik kan? Kamu boleh komen cantik ke tidak. Terima kasih saya ucapkan kepada Alex, Alex Makyun um, uh, yang telah desain baju ini dengan cantik. Okay, dia pun ada ada YouTube juga um, Alex Music kalau saya tidak silap nanti saya akan confirm semula apa channel dia. Kamu boleh masuk ke channel dia. Tapi terima kasih sekali lagi Alex yang telah desain baju ini cantik. Okey, ada tali baru dalam agensi penguat kuasa yang membantu kegiatan penjenayah. Itu yang diumumkan, mengejutkan sekali tali barut dalam agensi penguat kuasa yang telah membantu kegiatan jenayah. Patutlah susah nak bentras. Itu di di, di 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 diumumkan dipercayai sendiri oleh Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia atau SPRM yang percaya bahawa terdapat sebenarnya tali barut. Wah, oh, ini tali barut perkataan yang memang tak syoklah didengar, memang tampes. Nah, kita tolak ini tali barut ini. Uh, SPRM percaya terdapat tali barut dalam kalangan pegawai dan anggota agensi penguat kuasa dalam membantu kegiatan penjenayah. Aduh macam mana lah? Penguat kuasa yang lain cuba untuk hentikan. Ada penguat kuasa yang jadi tali barut. Ada penguat kuasa yang jadi penjahat. Uh, ada yang membantu. Jadi macam mana lah nak lepas semua ini Harap harap bolehlah dikurangkan dan seterusnya akan dihapuskan. Okey, pengarahanannya sendiri iaitu pengarahan siasatannya sendiri, Datu Sri Hishamuddin Hisham Hashim, maafkan saya. Datu Sri Hisyamudin Hashim berkata, menerusi bidang penguatkuasaan, tumpuan SPRM terarah kepada pembongkaran kes-kes bersindiket atau jenayah terancang yang memberi kesan kepada aspek sosioekonomi masyarakat. Jelasnya ia membabitkan penyeludupan, perjudian, pemerdagangan manusia, pekerja asing tanpa izin, perlesenan, percukaian dan makau skem. Ui banyaknya patutlah susah mau bentras. Aduh. Katanya SPRM percaya terdapat tali barut di kalangan pegawai dan anggota agensi penguat kuasa dalam membantu kegiatan penjenayah-penjenayah. Ini katanya dalam satu kenyataan hari ini. Bidang penguatkuasaan merupakan salah satu daripada tiga bidang utama di bawah strategi pemerkasaan penguatkuasaan berkesan yang diberi penekanan agensi itu ya untuk melangkah ke tahun 2023. Dua lagi bidang yang diberi tumpuan ialah bidang perolehan kerajaan dan bidang dana awam atau peruntukan khas kerajaan. Menurut Hishamuddin lagi, dalam bidang perolehan kerajaan, tumpuan siasatan adalah untuk membenteras amalan rasuah dan sistem perolehan dalam sistem perolehan kerajaan. Mengelak daripada ketirisan dan memastikan projek-projek atau perkhidmatan yang dilaksanakan mengikut undang-undang dan peraturan yang berkuat kuasa. Katanya, tumpuan turut diberikan kepada kegiatan monopoli projek atau kartel projek projek-projek terbengkalai dan projek-projek sakit yang menyebabkan kerugian besar kepada kerajaan dan meribatkan grand corruption. Grand corruption seperti individu yang berprofil tinggi, kes berkepentingan awam dan kes yang sensitif. Tambah beliau, bagi bidang dana awam atau peruntukan khas kerajaan pula, tumpuan SPRM adalah terhadap isu-isu ketirisan dan ketelusan pengurusan dana kerajaan yang hendak disalurkan kepada golongan sasar. Tambah katanya, saban tahun ASPRM menerima rungutan daripada pelbagai lapisan masyarakat tentang ketidakcekapan pengagihan dana-dana awam, ketirisan, penyelewengan dan tidak mencapai objektif pelaksanaannya. Dia berikan contoh antaranya ialah dana kumpulan wang simpanan dana kumpulan wang amanah pencen KWAP, skim keselamatan sosial pekerja perkeso, paket seransangan ekonomi prihatin rakyat prihatin, penjana pelan jana semula ekonomi negara atau penjana, paket bantuan pelindungan ekonomi dan rakyat Malaysia permai dan skim bantuan kepada perusahaan kecil dan sederhana PKS ujarnya. Dan yang suara rakyat bergema di channel ini. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Saya ingin ucapkan bilion terima kasih kepada semua yang sudah tekan butang subscribe, like dan share. Bagi yang sudah komen, terima kasih. Bagi anda yang sudah join member, anda special di dalam channel ini. Bagi yang belum, silakan saya sentiasa mengalu-alukan untuk anda tekan butang subscribe kerana ini saya sisipkan uh, antara desain baju. Ini saya sisipkan desain baju. The Twin TV dan ada stiker, ada kitchen, ada cap, topi banyak lagi lah. Tapi ini salah satu daripadanya uh, t-shirt The Twin TV cantik kan? Nah memang cantik, sangat sangat cantik t-shirt ni. Terima kasih kepada Encik Alex, Alex McQueen yang telah desain baju ini dengan cantik um, dan saya ucapkan terima kasih kepada semua yang sudah subscribe uh, bagi member-member yang terpilih nanti saya akan hantarkan uh, merchandise t-shirt ini kepada anda. Oke, okay, kita sudah mulakan penghantaran yang pertama. Saya sudah cuba untuk menghubungi Mary Haimi David yang sudah bersama dalam channel ini selama 11 bulan yang lalu. Dia ada bakal menerima t-shirt yang cantik ini. Oke, okay, baiklah. Ah uh, berita terkini tentang AMNO yang mengejutkan seluruh Malaysia. Ramai lagi ahli AMNO dijangka akan lapor ROS akan melaporkan kepada ROS berhubung usul halang tanding dua jawatan tertinggi. Wow! Puat Zarkarsi mempersoalkan adakah itu adalah sesuatu yang berani? Walaupun dipuji oleh uh, Khairi Jamaluddin, tapi Puat Zarkarsi membuat persoalan adakah itu sebenarnya memang berani atau hanya dipergunakan oleh orang atasan? Katanya, tapi kali ini kalau betul perkara ini Fuad Zarkasi termakan kata-katanya sendiri Ini bukan tentang kena kena suruh oleh orang atasan lagi Kalau ramai ahli UMNO lagi yang akan membuat laporan kepada ROS Ini bukan lagi tentang disuruh atau dipergunakan Ini memang betul-betul rakyat Eh rakyat pula ahli UMNO tak setuju Kalau betul benda ini berlaku Tindakan dua ahli Amno yang telah pun membuat aduan berhubung usul tambahan yang telah diluluskan di dalam Perhimpunan Agung Amno PAU 2022 dilihat oleh penganalisis sebagai bibit yang boleh membawa kepada perpecahan parti itu. Ha. Perkara itu dinyatakan oleh penganalisis politik yang percaya bahawa usaha untuk menghalang perpecahan parti dengan menghalang Pertandingan ketika pemilihan parti seperti yang diputuskan pada PAU 2022 berpotensi mencetuskan kesan sebaliknya. Demikian kata daripada penganalisis politik daripada Universiti Kebangsaan Malaysia UKM iaitu Dr. Jaimi Hamil yang berkata hasrat supaya tidak berlaku perpecahan dengan tiadanya pertandingan dua jawatan tertinggi UMNO kini mencetuskan impak yang berbeza sa seperti yang selalu, -selalu katalah waktu dulu mereka mau PRU cepat kerana yakin dengan PRU cepat dapat meneruskan momentum uh, momentum uh, kemenangan dalam PRN tapi rupa-rupanya kalah teruk lepas itu tak mau buat uh, pemilihan sebelum PRU kerana untuk mengelakkan perpecahan tapi rupa-rupanya uh, mengelak perpecahan yang boleh mengakibatkan kalah dalam PRN PRU 15 tapi yang terjadi sebaliknya. Tidak tahu mana silapnya mungkin kemungkinan juga kerana tak bubak atau tak tak ada pemilihan. Mungkinkah itu juga? Mungkinkah ah itu pertanyaan. Mungkinkah itu juga penyebab kepada kekalahan teruk AMNO pada PRU yang lalu. Okey, jadi katanya beliau menjangkakan ada lebih ramai lagi yang akan mengambil tindakan yang sama dengan dua ahli yang sudah membuat aduan kepada ROS tersebut. Katanya ini adalah perkara biasa. Dalam situasi parti yang lemah sekarang, bukan lagi menjadi parti dominan yang ada kuasa besar dalam parti dan kerajaan, maka akan ada kelompok yang tidak puas hati. Seterusnya akan berpakat untuk membuat laporan ke atas kepimpinan yang sedia ada. Kata beliau Tambahnya lagi, ini bukan saja akan berlaku dalam AMNO, tetapi juga sebenarnya pernah terjadi kepada PKR maupun DAP dan juga PAS. Malah perpecahan dan keretakan ini akan jelas dan mudah berlaku ke atas sebuah parti yang dilihat dalam keadaan lemah dan tidak punya kuasa, katanya kepada BH. Denyut Nadi, suara rakyat bergema di channel ini. Kita harap-harap AMNO -harap jangan berpecah lah. Kita harap-harap AMNO -harap akan terus kuat. Apapun kita tunggu keputusan daripada ROS. Kita jumpa lagi. Bye bye.